Now, let's say the words again and practice. 现在我们来复习一遍。准备好了吗? Ready? A, A, A. A, A, A. Airplane. Airplane. A, A, A. A, A, A. Apron. Apron. A, A, A. A, A, A. Arrows. Arrows. B, B, B. B, B, B. Baby. Baby. B, B, B. B, B, B. Bear. Bear. B, B, B. B, B, B. Boat. Boat. C, C, C. C, C, C. Cap. Cap. C, C, C. C, C, C. Cat. Cat. C, C, C. C, C, C. Canary.Canary. D, D, D. D, D, D. Dog. Dog. D, D, D. D, D, D. Drum. Drum. D, D, D. D, D, D. Dish.Dish. E, E, E. E, E, E. Eggs. Eggs. E, E, E. E, E, E. Eagle. Eagle. E, E, E. E, E, E. Elephant. Elephant. F.F, F. F, F, F. Fox. Fox. F, F, F. F, F, F. Fairy. Fairy. F, F, F. F, F, F. Field. Field.